Saudara saya sekalian, dalam kita berbicara tentang soal strategi kuasa dan kelensungan parti, saya nak berpesan, ada satu perkara yang wajib dipahat kemas dalam sunubari setiap ahli dan pemimpin UMNO. Kerjasama politik sama ada dalam kerajaan perpaduan hari ini maupun bentuk pakatan masa depan Bukanlah tiket percuma untuk mana-mana pihak untuk melunakkan prinsip asal kita. Kita perlu menghantar mesej yang jelas, keras dan tuntas, khususnya kepada golongan yang berhaluan kiri, kelompok liberal atau sekutu politik yang cuba menangguk di air yang keruh. Jangan sekali-kali cabar garis merah the red line yang saya akan sebutkan ini. Nombor satu, hak keistimewaan Melayu dan Bumi Putera. Saudara saya sekalian, ini bukan isu rasisme. Ini adalah asas perlembagaan dan kontrak sosial yang telah membina negara ini. UMNO tidak dibentuk untuk menjadi apologetik dalam mempertahankan hak bangsa. Rakan-rakan politik, terutamanya dari ideologi yang berbeza, perlu faham bahawa menyentuh atau mempertikaikan hak istimewa ini adalah satu pengisiharan perang terhadap nurani orang Melayu. Kita boleh berkongsi kuasa. I repeat, kita boleh berkongsi kuasa. Tetapi kita tidak akan berkongsi atau menggadai maruah bangsa. InsyaAllah. Nombor dua, kesucian agama Islam. Sebagai Islam, sebagai agama persekutuan adalah tiang seri negara. Sebarang cubaan menyamaratakan agama Islam, membawa agenda pluralisme yang melampau atau memperlekehkan institusi Islam atas nama hak asasi ataupun kebebasan bersuara tidak akan diterima. UMNO akan menjadi benteng paling hadapan yang akan menentang sebarang dakyah yang cuba merungkai kedudukan Islam di tanah air ini. Dan ketiga, kedaulatan gajah-gajah Melayu. Institusi gajah bukan sekadar simbol, satu saudara Ia adalah payung kedaulatan negara. Golongan yang cuba bersikap kurang ajar, menyindir, memanipulasi sentimen untuk merendahkan martabat gajah-gajah Melayu perlu sedar bahawa mereka sedang bermain dengan api. UMNO lahir dari istana dan rakyat. Kesetiaan kami kepada raja tidak berbelah bagi. Saya nak ingatkan rakan-rakan dalam kerajaan perpaduan. Saya nak ingatkan rakan-rakan dalam kerajaan perpaduan. Jangan sangka kerana kita berada dalam satu kabinet, UMNO sudah tumpul taringnya. Jangan sangka kerana kita mahu kestabilan politik, kita akan pejam mata bila asas negara digagugukan. <tuk> UMNO tak akan diam membisu. Kita akan bangkit, kita akan bersuara dan kita akan tentang habis-habisan siapa jua kawan dan lawan yang cuba merobek tiga, tiga, tiga teras utama ini. Ini adalah amaran keras. Kita bersedia bekerjasama demi rakyat demi negara. Tetapi jika tangan-tangan gatal mula menyentuh agama bangsa dan raja kami, tangan itu akan kami tepis dengan segala kekuatan yang ada. Yeah. Ingat ini. Ingat semua. Politik boleh berubah. Gabungan boleh bertukar. Tetapi prinsip akan kekal bersama dengan UMNO. Saudara-saudara sekalian, amaran keras ini bukan sekadar retorik kosong atas pentas ya. Prinsip garis merah ini bukan sekadar laungan semangat untuk menyedapkan hati semua perwakilan. Ramai dekat luar sana, mungkin ada yang dalam dewan ini berbisik-bisik. Mereka tanya, Tok Man, Amno berani cakap je. Tapi dalam kerajaan Amno dia membisu. Atau lebih pedih lagi, ada yang menduduh kita ni pak turut yang boleh dibuli dan dicucu hidung. Malam ni saya nak napikan persepsi tu. Saya nak buktikan, saya nak sebut di sini bahawa prinsip yang saya sebutkan tadi sedang dan telah pun kita terjemahkan menjadi perisai ampuh dalam kabinet. Para wakil ini sekalian dengar sini baik-baik. Jangan sesiapa ingat AMNO melukut di tepi gandang. AMNO adalah penyemak imbang, check and balance yang paling efektif dalam kerajaan. Walaupun kursi kita tak banyak, suara kita dalam kabinet suara yang mengimbang sebagai penyemak imbang. Kita pastikan tiada dasar yang melampau. Tiada dasar yang merudikan orang Melayu dibiarkan begitu sahaja. Saya bentangkan tiga bukti nyata. Sebagai contoh, UMNO bertindak sebagai perisai Melayu. Nombor satu, tuan-tuan puan sekalian ialah cubaan untuk menggubal rang undang-undang Urban Redevelopment ataupun cadangan akta pembaluan sumur bandar URI. Ini asalnya mungkin baik. Tetapi AMNO meneliti dengan halus. Kita bimbang jika akta ini diluluskan melulu, hak tanah orang Melayu di bandar-bandar akan terhakis atas nama pembangunan komersial. Kita tak mahu orang Melayu jadi kera di hutan disusukan anak di rumah mati kelaparan. Maka menteri-menteri AMNO -menteri bertegas kita minta tangguh dan semak semula. Kita mesti bela hak milih tanah asal dulu, kita janda tanah bangsa. Maka kita tangguhkan URA. Itu sebagai penyemak imbang. Nombor dua ialah kita menghalang sebarang cubaan untuk mengadakan pilihan raya perbandaran. Ada hasrat rakan komponen tertentu yang bergeria sangat mahu laksanakan pilihan raya PBT. Kononnya atas nama demokrasi. Tetapi UMNO melihat jauh ke depan. Kita tahu risiko pelerisi kaum di bandar. Kita tahu jika ini dibuat, ketidakseimbangan kuasa akan berlaku. Mudaratnya lebih besar dari manfaat. UMNO bantah secara terus terang. Siapa yang akan halang jika bukan UMNO? Kita duduk di luar, menyerit-nyerit, melanjak-lanjak lah. Ya? Itulah gunanya kita duduk dalam kerajaan. Ada suara sumbang kata agenda Melayu mati di bawah kerajaan perpaduan. Saudara-saudara sekalian, lihatlah ya. Bahawa itu semua tak betul. Selagi AMNO ada di situ dalam kerajaan agenda Bumi Putra akan sentiasa kita perkasakan. Ini kita punya janji tuan puan sekalian ya. Lihatlah. Lihat Kongres Ekonomi Bumi Putra yang dibawa oleh Datuk Seri Presiden kita. Lihat Bagaimana institusi keramat kita marah tidak disentuh. Ha, Cermin marah. Ada. Berapa banyak marah buat sekarang? Kita tak nak heboh kepada orang. Kita tak mau jadi lagi orang kata, wah kita telur sebiji, riuh sekampung. Kita biar telur sekampung, rius sebiji. Betul. Bertelur sekampung, rius sebiji. Ha, bukan bertelur sebiji, rius sekampung. Tekun PNB terus dibela dan ditambah pelaburannya. Inilah UMNO yang sebenarnya dalam kerajaan. Kita mungkin diam dalam di media, media sosial. Kita mungkin tidak bising menjerit-jerit di TikTok macam pembangkang. Tetapi kita bekerja senyap-senyap menjadi benteng yang memastikan kerajaan tidak akan tergelincir dari landasan asal negara. Itu tugas kami dalam kabinet. Dan ini kita buktikan dengan dasar ekonomi nyata yang digerakkan oleh Menteri UMNO. Kita bukan janji bulan dan bintang, saudara-saudara sekalian. Kita tunjukkan hasil. Saya selalu cakap, bukti bukan sekadar janji. Pertama, tengok revolusi Tibet negara. Melalui presiden kita. Sebenarnya Tibet ni bukan di bawah presiden. Di bawah menteri sumber manusia. Tapi minta letak di bawah institusi presiden kita. Di bawah kementerian luar bandar, pemerintah luar bandar. Kita angkat, kita Dokong TIVET. Yang tercicir, si pengungsi, semua anak Melayu. Yang tak datang ambil peperiksaan anak Melayu. 90 lebih peratus yang tercicir anak Melayu. Apa nak jadi? Mereka nak buat apa? Ini kita buat, kita perkasakan tibet. Kita angkat dasar tibet negara. Kita bawa masuk teknologi AI dan robotik. Kita mahu anak Melayu lulusan tibet bergaji RM4,000, RM5,000 ke RM6,000 kita beri mereka joran emas untuk memancing rezeki yang lumayan. Kedua, kita perkenalkan Suruhan Jaya Gig. Ah, ha, ni mana dia? Datuk Sri ha, dia dah Datuk Seri Saka? Ah, tu dia pengerusi. Dah lentik belum? Belum. Ha, ah tak apa, tak lama lagi kita lentik ya. Suruhan Jaya Gig yang bawa motor panda yang bawa motor Grab, Food Panda siapa? Apa masa depan mereka? Kepada siapa mereka nak bergantung harap? Kepada UMNO lah yang ada dalam kerajaan membela nasib anak bangsa kita. Atas desakan UMNO lah kerajaan merealisasikan penubuhan Suruhanjaya Ekonomi Gig Malaysia. Kita bela nasib mereka, kita pastikan mereka ada pelindungan perkesu, ada simpanan hari tua. UMNO tak biarkan anak muda jadi hamba ekonomi. Inilah jihad ekonomi kita untuk rakyat.